hospital ini, medical center ini adalah merupakan sesuatu yang benar-benar menepati kehendak dan keperluan masa kini. Apabila Melaka menerima lebih daripada 15 juta pelancong dan lebih daripada 100 ribu pelancong yang mengharapkan perkhidmatan dan produk perubatan, health, medical service and products daripada pusat-pusat perubatan di Melaka. Dan hari ini Oriental Medical Center ini telah pun membuktikan bahawa mereka juga mendukung cita-cita kerajaan untuk menambah kualiti perkhidmatan perubatan di negeri Melaka ini dan boleh dipercayai reliable and quality service and product of medical and health center.